Pihak Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman dengan kerjasama daripada Jabatan Siasatan Narkotik Selangor telah berjaya menumpaskan satu sindiket penyelundupan dadah yang kita daripada risikan kita untuk pasaran di Sabah dan Sarawak. Sindiket ini didalangi oleh satu lelaki Cina dengan ahli sindiketnya yang telah pun kita tangkap seramai 5 orang dalam tangkapan tersebut yang berumur di antara 34 sehingga 56 tahun. Kita tangkap 5 lelaki Cina dan seorang lelaki warga negara Thailand. Tangkapan ini telah dijalankan di 3 kontijen, Selangor, Kuala Lumpur dan juga di Pahang. Dan dalam tangkapan yang kita buat, kita telah berjaya merampas sejumlah 96.39 kilogram dadah berbagai jenis. Syabu ada, ketamin ada, ecstasy ada, heroin pun ada. Yang kita panggil sebagai polidrug, betul. Polidrug. Jumlah kilogram yang kita tangkap ini, jumlah pasaran adalah sejumlah 4.8 juta. Tetapi exact punya number adalah 4,811,100 ringgit. Dan selain daripada itu juga, kita juga telah pun menyita 6 buah kenderaan mewah. Ada Audi, ada Wildfire, berjumlah 620,000. Barang mas berjumlah 39,000, manakala jam 60,000 dan wang tunai 264,000. Sejumlah rampasan semua berjumlah 5,636,000 ringgit. Dia punya ringgit itu 37. 5,636,073 ringgit. Exact lah, itu exact. Kalau tidak, kita bubuh 5.6 juta.